Oh, saya numeron isa Betty Mohamadi sila di kelas 2. Hobi saya ialah suka membaca buku. Hari ini, saya ingin membaca buku berjudul Musa dan Tayang Sombong. Penulis Nurul Azila Arifin, menerbit Kualiti Buku Berhad, dicetak oleh Power Press EAC Malaysia Sendian Berhad, bilangan muka surat 18. Buku ini mengisah tentang haiwan dalam hutan. Terdapat seekor musa yang sombong dalam hutan. Musa juga suka menginus seekor siput kerana berjalan lambat. Pada satu hari, siput telah mengajak musa berlumba lari. Ketika pertandingan, musa telah tertidur di pertengahan jalan. Akhirnya, siput telah berjaya dalam pertandingan itu. Kelebihan buku ini, bahasa yang mudah, selesai untuk pelajar sekolah rendah. Nilai murni, kita tidak boleh bersikap sombong dan